Pematuhan syarat-syarat pengawasan orang kena pengawasan. Di mana-mana individu yang telah diperintahkan oleh Magistrate menjalani rawatan pemulihan di pusat pemulihan ditetapkan selama tempoh sekian-sekian sebelum rang pindaan 2024 ini ya. Okey, ini yang banyak. OKP langgar Seksyen 6 Kurungan 2 Akta Penagih Dadah Rawatan Pemulihan 1983 ada pindaan 2024, tapi yang itu biar pakar-pakar yang ulas. Istilah tinggal di kawasan yang ditetapkan tidak boleh meninggalkan kawasan tempat tinggal tanpa kebenaran daripada Ketua Pengarah. Tapi Ketua Pengarah dah turunkan kuasa kepada pengarah dan pengarah turunkan kuasa kepada ketua daerah dengan alasan yang munasabah, contohnya ada kematian, bekerja dan sebagainya. Hendaklah menjalani apa-apa ujian program pemulihan yang ditetapkan. Yang ini ramai sangat OKP ataupun klien yang melanggarnya. Kita setahun tu 20 hingga 30. Ini ramai sangat OKP ataupun klien melanggar peraturan. Alang-alang kita datang 2 jam aja jabat EADK bagi kaunseling, bagi program, bagi urin. What? Kemudian tak datang. Tuan-tuan boleh dikenakan Seksyen Langgar Syarat tahun satu negeri itu berpuluh-puluh pegawai penyiasat IP membuat kes, membuat laporan polis dan dituduh di bawah pelanggaran Seksyen 6 Kurungan 2 Akta Penagih Dadah ni. Mesti tinggal di kawasan yang ditetapkan, tidak boleh meninggal kawasan. Biasanya F yang diorang selalu langgar, klien-klien selalu langgar. Alam-alam boleh disabitkan kesalahan, dijatuhi hukuman oleh hakim mahkamah, kena penjara 3, biasa 3 hingga 12 bulan. Dan ada yang lebih 12 bulan pun ada kan. Itulah akibatnya tidak lapor diri. Kenapa tu? Sebab klien cuai, malas, tidak ambil ni F. Ujian E, tidak ambil berat. Sedap sikit klien-klien akan didakwa melanggar Seksyen 6 Kurungan 2 Akta Penagih Dadah. Hukuman dia ni, hukuman. Mana-mana orang yang sedang menjalani pengawasan berperangkat 1 B tidak mematuhi mana-mana syarat pasal Seksyen 2, 3 sebatan atau kedua-duanya, tidak melebihi 3 tahun. Maksimum ni 3 tahun. Ini hukuman Seksyen 8 Kurungan 3 Akta Kaedah-kaedah Penagih Dadah Rawatan dan syarat-syarat pengawasan bagi penagih dadah ni. Orang-orang yang sedang menjalani pengawasan berhukum dan tindak tidak lebih daripada RM500. Sama tidak lebih daripada 6 bulan atau kedua-duanya sekali. Seksyen 83A ni, 83A klien yang sukarela ataupun penyalahguna dadah yang datang kepada pihak berwajib, pihak ADK untuk menjalani rawatan secara sukarela pun ada hukuman juga. Siapa yang langgar?
Ini akta dah berbahaya ya, akta dah ada sampai 92 jika soalnya pati besar lah. Sesuatu kesalahan di bawah seksyen ni berkenaan itu menjadi pengawasan oleh pegawai ya. Okey. Di bawah seksyen 1952 biasa kes-kes polis ni dia akan hantar kepada pihak kita lah untuk menjalani pengawasan. Okey, beringat lah kalian-kalian semua. Lalang tu 2 jam aja jalani rawatan dan program pemulihan di mana-mana pejabat ADK yang telah ditetapkan. Okey, mesti tinggal di kuasa yang ditetapkan di mana alamat kamu tu, alamat kamu ditangkap. Pengawasan ni memang berat tapi dia senang aja. Dia lebih bagus daripada kita dipenjarakan. Jika kita melanggar syarat pengawasan. Di pematuhan syarat-syarat pengawasan oleh orang kena pengawasan ni. Ada section rang undang-undang akan dipindah pada 2024 pada bulan bulan inilah bulan Julai dan dia akan dilaksanakan dengan secepat mungkin. Itu kerajaan yang pindah rang undang-undang sikit ada klausa-klausa yang tertentu.